Welcome back to my channel. Okay, kali ni depan aku ni adalah Honda Vario 160. Akhirnya dapat juga test ride motor ni. Aku akan cakap daripada segi spek dia apa semua. And then lepas dah habis spek semua, baru kita akan cerita tentang riding position dia. Adalah model baharu yang kalau korang nampak dia punya sini adalah Honda Vario 160. So capacity engine dia adalah 156.9cc, single overhead cam, 4 stroke and 4 valve. Okay, dia menggunakan fuel injection, PGFI lah orang panggil, program fuel injection punya. Kalau dulu 150 dia punya kapasiti dia horsepower adalah 13 something. Kali ni horsepower dia adalah 15.4 pada 8,500 rpm dan menghasilkan 13.8 Nm of torque pada 7,000 rpm. Tayar hadapan dia sekarang ni dah gunakan saiz tayar 180/14. Depan dia dah gunakan disc brake 220mm kalau dah lain full. Nissin single port piston punya. And then depan dia sudah dilengkapi dengan ada ABS Lepas tu belakang tu pula dia bukan pakai brake drum dia pakai disc brake juga. Saiz tayar belakang adalah 120/70 rim 14 juga. Saiz disc adalah sama 220mm, gunakan single piston punya Nissin brake. Nampak tu Saiz ni berat dia adalah 119 kilo ataupun ada yang tulis 115 kilo. Aku tak sure kenapa ada 4 beza daripada lain-lain website tu. Si height dia ni 778mm. So bagi aku untuk orang Malaysian size kan, kita tak ada masalah lah, perempuan ke lelaki ke yang tak apa tinggi boleh naik skuter ni. Kita tengok dekat bahagian dashboard dia pula. Kunci dia sekarang dia dah bagi keyless nampak ni. Keyless. Dia bagi dua piece tau. Dua sekali. Lepas tu once korang dah dalam range 1 meter dengan bike ni, baru korang boleh turn on dia. Mula tekan dulu, lepas tu turn on dia. Macam tu. So kat sini dah hidup dah. So kita tengok dekat dashboard dia ataupun bukan dashboard, meter dia lah. Kat sini ada lightning ABS, menandakan dia menggunakan ABS. Signal kiri kanan kat situ. Itu tak salah aku kunci punya check light lah. And then high beam dia ada tu high beam. Lepas tu engine warning, temperature warning. Yang A ni tak salah aku kalau nampak tak? Yang A tu dia akan auto off, macam kalau kau kata traffic light dia akan berhenti kejap pasal hidup balik. So ini battery check, nampak tak? Battery check warning, fuel gauge kat sini, speedometer kat sini, jam 23 kilo ni adalah odometer lah. This one adalah per kilometer per liter. Okay, so itu anggaran dia lah. Kat sini ni kita off, boleh on off dia punya yang kalau korang tak suka yang auto off tu. So kat sini dia punya starter. So ignition kat sini, lepas tu sini set lah untuk odometer ni, high beam, horn and then signal. So dekat sini korang boleh nampak, tekan je ni dia keluar. Dekat sini adalah ada port USB 5V 2.1 ampere. Okay, sini kecil je dia punya compartment dia. And then kat sini ada nampak ni, seat boleh buka kat sini. Ni untuk lock handle, ni untuk on lah. Jom kita buka seat dia dulu. Tekan je. Nampak ni. So seat ni tak salah aku 18 liter dari kalau ikut dia punya capacity website. Tangki minyak adalah 5.5 liter. So besar lah. So ni aku letak barang aku dulu. Semua kamera apa semua. Helmet sebiji boleh letak dalam ni. Untuk minyak tu kalau ikut dia punya yang tested dia 46.9 km per liter. Okay, itu dia punya anggaran lah untuk average speed. Kalau korang tukar engine oil dia, kapasiti dia adalah 800 ml. Korang lampu hadapan dia apa semua ni, semua menggunakan LED. Okay, kita tengok signal hadapan dia. Signal dia, nampak tu? Dia tak ada hazard so dia pakai signal, singular signal lah. Signal dia pun LED juga. Dia punya signal belakang pun LED. Lampu brake ni pun LED juga. Segi rafi pada rupa dia, korang rasa macam mana? Bagi aku dia bukan facelift, dia adalah unit yang baru tau. So bukannya 150 dia tukar cover set apa semua, ni semua adalah benda yang berbeza. Engine berbeza, chassis berbeza, tayar pun saiz lain. Okay, so jom untuk apa-apa lagi kita try onboard experience macam mana. Jom. Okay guys, so tanpa membuang masa, jomlah kita test dulu. So korang boleh tengok kita daripada sini. Kalau korang nak naik ni, korang tak payah nak langkah-langkah lah, masuk je kaki kat sini. Okay, so ni sekarang tengah double stand tau. Okay, so daripada sini ni tekan, lepas tu ke kanan, brake. Alright, macam tu. So macam tadi aku dah cakap dia punya spek semua. Sekarang kita tengoklah riding experience dia. So far ketinggian aku adalah 166 cm. Nampak ni okey je kalau korang duduk belakang. Kalau korang duduk depan macam ni, still boleh capai lah satu tapak kaki tu. Alright, jom. Aku jarang buat review skuter. Aku pernah buat Karisma ke apa tak. So ini baru 160 ni adalah satu yang baru lah bagi aku. So ABS dia adalah pada bahagian hadapan bahagian hadapan, belakang tak ada. Tapi belakang dia guna disc brake. So agak bagi aku nice lah, bukannya pakai drum kan. So tengok.
Sekejap lah, aku baru bawa kejap je, aku dah macam get used dah. Oi, mati tu. So dia mati. Oh, lepas tu press dia hidup balik. Wah, macam tu lah, style. Macam kereta dah. Aku lah jakun sikit, mungkin korang dah biasa. Nampak tu, dia mati balik. Okay, jom lah kita sambung. So ni aku tak payah tekan start. Nampak ni tak ada engine tau. Aku buat macam ni, dia hidup balik. Seronok. So siapa yang dah pakai motor ni, cuba komen sikit. Aku baru je dapat peluang ni. Sedap weh, acceleration dia memang best. So kaki korang letak macam tu brake sikit. Mantap, brake dia mantap. So dia punya suspension dia depan macam bila kau brake kan, rasa ada enjok kan. Suspension dia gunakan telescopic fork lah, fork bagi hadapan, belakang swing arm. So far tadi macam tadi aku dah laju, aku buang throttle. Lepas aku nak naik balik macam ni, dia pick up tu memang ada. Sedap lah, top dia tu ada. Aduh cute. Botol reset weh. Yang sekarang aku tengah bawa ni adalah warna kuning. Dia ada nama English dia kan. Agak macam complicated sikit. Nanti kat kedai nanti aku tengok lah dia punya kali yang lain. So kalau korang lepas throttle dia mati. Kalau korang tak ni hidup balik. Kalau korang tak suka benda tu, ni korang boleh off. Bila korang off ni dia takkan mati lah. Okay, tu dah mati dah. Tentu dia ada dia punya berapa second kot. Mungkin dia ada dia punya buffer lah. So nak start tadi tu, brake depan belakang boleh guna. Tak perlu dua-dua pun, antara satu lah, ikut korang. Maksudnya bila kau nak gerak nanti, kau bagi throttle dia, brung dia pergi kan. Maksudnya benda ni dah ada dah, cuma aku je lah yang baru try. Aku baru guna benda ni kan. So bunyi enjin dia kan memang agak senyap lah. Aku tak dengar bunyi enjin dia kan. Okay guys, sambung balik. Jom. Oh, tongkat. Oh, tak boleh start kalau tongkat. Sorry guys, noob sikit lah kalau buat kancai. Okay, jom. Cuaca hari ni agak okey lah. Macam nak hujan tapi tak hujan pun. So aku pun tak nak ambil masa lama sangat. Okay guys, so apa pendapat korang? Bila korang tengok aku bawa ni, ada rasa macam nak beli tak? Kan? Mesti dulu waktu yang zaman 150 tu pun dah ada orang sampai waiting list berapa lama dah kan. Lepas tu sekarang dia dah stop production, dia masuk yang ni pula. So mungkin yang tak sempat nak beli tu korang boleh ambil ni kot kan. So harga dia tak silap dulu 7,300 kan, something 7,500 macam tu. Sekarang dia starting price dia 9,988. So okay, aku faham memang akan rasa apa bapak nak agak 10,000. Tapi korang kena tahu dia bukannya motor yang tukar cover set je kan. So dia benda baru, teknologi baru, design baru, chassis baru, semua baru lah. Memang a different model lah. Memang Vario CC beza, tapi lain semua pun dia upgrade juga. So untuk teknologi tu, so kita dah boleh jangka lah benda tu. Tak boleh nak expect harga dia naik dalam berapa je kan. So memang akan expect lah harga dia meningkat dalam 2,000 lebih. Aku bukan penunggang skuter harian So tapi bila aku bawa ni kejap je aku dah rasa selesa. So itu yang aku boleh cakap lah. Daripada handle ni tak ni memang sedap. Jom aku pilot sikit. Pilot dulu. Ada motor pula. Abang ni main phone kot. Ya kan. Jom aku pilot dulu. Happy lah pilot pun. Aku lipas je motor ni. Zang. Sedap bos. Alamak, phone aku tak dapat tekan. Phone dekat atas Honda. Aku jarang lah. Dia pegang dia bunyi. Sekarang pun nak bunyi. Pilot sikit. Best dul, gentle best. Aku pakai brake depan je ni. Aku tak suka pakai brake belakang.
Yup. Begitulah. So aku pun tak nak lama guys. Aku tengah kerja saja ni. Tu kau nampak motor aku tu. Tengah kerja ni. Tapi kebetulan pula dapat rezeki. Tengok-tengok ada motor kat sini sajalah nak pergi tengok kan. Lepas tu kata boleh bawa kejap. Aku bawa lah. Review sekali lah dalam. So dia ada macam dia ada 4 color kalau tak salah. So ni ada biru. Yang tu kat situ kita ada warna merah. Yang tadi aku try tu warna kuning. So kalau korang nak tengok color tu, yang ni nama dia Pearl Nightfall Blue. Yang tu Viva City Red. Yang tadi aku try yang tadi tu Short Silver Metallic tau. Lepas tu yang tak masuk lagi adalah Matte Charcoal Grey Metallic. Yang tu tak salah aku harga dia 10,000 lebih 200 ke berapa tah. So untuk yang color grey tu macam rare sikit lah, tak masuk lagi. So yang ada sekarang ni biru ni, merah dengan kuning tu je. Okay, so tu juga tak ada apa lagi dari aku. So lepas ni kalau korang nak cari, nanti kau letak kontak lah dekat bawah. Siapa yang kau nak kontak, nombor tu kau boleh WhatsApp lah So thank you guys for watching. Jangan lupa follow IG, TikTok dengan Facebook page aku. So thank you guys for watching. Don't forget everyday will learn something new. I'll see you guys in the next video. Ciao.